seberang kali lah seberang kali. Aja apa nak aja apa sih? Jatuh jurat jasul. Mama. Ya, pasti jenang. Mau nih, mai, pasti kena mah, tanglah tergeser, kena dasar. Pakar itu? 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 Pakar itu
Padi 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 padi. Ma. Set. Larap ke, larap ke. Mana tu ayam lagi? Sudah tak kesan neng gay. Ya. Sudah. Sudah. Ya, Dokono botol ni dia latar tangan saya sangat tu. Ini tu tangan je kau. Kau tangan dulu ni. Aman lah kasih dah tekan lah. Kau kod ni macam sana berkenan. Ibu lagi leh tu, ya nak leh okay kan. Tatalar mangale. Ada le kurun si leh ni nak. Jadi nak ke kerana tu lain pun nak gagam tu, betul? Kan? Pulu. Pulu tu lain mana mata mangga segan tu. Bagar ini besi regim saja tak kena mangga lagi. Ho, ho, ho.